misi kita ialah mencari something because tomorrow is Deepavali. Cantik. Ada. Oi, oi. Gimana? Jalan pula. Apa lebih better di atas sana? Yes. Lagi. Tada. Wih. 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 Ada Singaporean. Mana ni kita terus juga ke? Kau tarik beasu pecah. Berinai. Okay. Kita sedang menuju ke cuci mata part polis. Kan? Kereta baik-baik. Jah, kunafa. Joya kata nak makan kunafa. Budak ni hari Rabu operation tonsor. Nafa ilek. Mak. Nak beli baju? Okay, this year kita tak beli gelang kaki. Why? Sebab hana peng. Ramai sangat. Last year can buy sebab ada peng. Siapa? Last year can buy because ada peng. Sini ke mana? Sini lah. This year cannot because hana peng. Why? See what I see? Capybara. Yeah, I saw it. Wah, banyaknya bunga. Di sini banyak bunga. Dia bukan Lisha. Dia pegang. Ya. Pengancang. Dia pegang ya. Kita tak berhaji masuk. Tak apalah. It's okay. I no need to pegang siapa-siapa. I can pegang my diri. Apa, ini kalau dapat kat Cekuah habislah. Dapat kat Cekuah habislah. Ni. Dia kokaknya. Traffic light. It's jam. Hey, kenapa seksi sangat? What's that? Merchant. Kita nak jalan kiri, kanan, depan, belakang. Tak boleh. Mana siapa? Jalan. Ramai budak. Tak payah. Asu okey je. Tak ada orang nak ambil asu lah.
you got 6 spicy. Later I got racist. Later. Oh, selamat je tak nampak ni. Mangkuk tingkat, baik kena. Fixed price. Aduh. Tiga botol RM50. Bahagian atas semua kepada makanan. Tahu kau dia bawa baby tak nangis. Kita tengah tunggu firework. Kita beli apa? Sikit dulu. Kat situ dah standby macam papan. Sikit lagi. Lagi 1 minit.
Janganlah langgar kepala Su. I think the vlog is much better. After the firework, it's like this. Ini tak teruk. Dia teruk yang dekat lagi satu di tempat. Yang belakang tadi tu Su. Ya, tapi kita tak pergi yang belakang tu. Kita pergi kot Asu dengan Jah. I mean like now. The after. Dia lagi best. Yang terbakar je. Abang tu masuk YouTube. Masuk YouTube. Rahsia abang. Bang, saya tak sempat kau muka abang bang. Nampak? Kau masuk YouTube. Nampak? Tak tahu, rasa macam tak dapat. Ada nampak? Macam ni dia tahu masuk YouTube. Kamera, you vlog. It's okay bang. Vlog saya tak ada orang tengok. Jadi abang jangan risau. Awet abang tak tahu abang keluar. Okay. Malah kita balik. Ada orang tu stress. Dia tak dapat pegang tali. Because I bring this bag. Kenapa nak kena cubit-cubit? Tak ada tali, tak ada rantai. Kita lalu sini balik. Dalam pulau. Hello eyewear. Cantik. Ha. Ada motor. Alah. Pergi sini. Bangga Road. Apa tu? Hangga Road. Cantik. Kalau pakai makeup boleh ambil gambar. Oh, anak kau. Ada anak lagi tu. Makcik, janganlah terkejutkan saya. Makcik tu pakai tudung putih, pakai baju putih. Dia diri kat situ. Kita kat tiang lampu tu. Siapa langgar tiang lampu bu? Mama Azim. Aduh Jim. Kau langgar tiang lampu kau yang benyek. Ha, itulah.